KPM. Kenapa susah sangat nak buka mangga ni? Berapa kali dah cuba ni? Tak bolehlah. Kenapa tu, Rina? Cikgu, dari tadi saya dah cuba macam-macam jenis kunci tapi tak boleh buka mangga ni. Okey, okey, bertenang, bertenang. Okey. Cikgu rasa ada tu. Setiap kunci mesti ada anak kuncinya mesti ada. Cuma ya, Rina cikgu buat perlahan. Tapi saya cubalah ada sekali tu lagi. Cuba buat perlahan-lahan, Rina. Bertenang ya. Saya cuba ya, cikgu. Okey. Kan dah cakap. Dah boleh buka pun ya, mangga ni cikgu. Betul. Hai, kita kena bersabar ya. Ya, betul tu. Setiap ada Assalamualaikum, selamat petang kepada semua adik-adik yang sedang menonton Mahir at Didik TV KPM ketika ini. Dah makan tengah hari ke belum? Kalau dah, mari kita bersedia untuk mulakan kelas kita pada hari ini. Yang pastinya satu pembelajaran yang sangat menyeronokkan. Kerana hari ini untuk satu jam ini kita akan khususkan untuk murid-murid yang berada di sekolah menengah atas. Di mana hari ini kita akan belajar literasi digital. Satu subjek yang sangat istimewa. Memang berkenaan dengan sains komputer. Susah tahu tadi. Kak Rina cuba-cuba nak buka mangga tadi punyalah payah. Nasib baik kita bersama dengan guru yang membantu Kak Rina untuk lebih bersabar cari perlahan-lahan kuncinya. Ini dia, kita nak alu-alukan kehadiran Cikgu Nur Adila binti Ibrahim, guru sains komputer dari Sekolah Menengah Kebangsaan Methodist Setiawan Perak. Jauh datang dari Perak tu ya cikgu. Ha, apa ya, khabar? Betul. Khabar baik. Okey, baik. Sebelum kita nak mulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu, seperti biasa kita nak ingatkan murid-murid yang sedang menonton ketika ini untuk sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Sentiasa memakai pelitup muka. Pastikan kalau adik-adik keluar berjumpa dengan mana-mana individu, adanya penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter seperti Kak Rina dan juga Cikgu Adila ketika ini. Kami berdiri walaupun bersebelahan, tetap ada penjarakan sosial. Dan jangan lupa, walaupun duduk di rumah adik-adik, sentiasalah cuci tangan, bersihkan tangan adik-adik. Dan jangan lupa untuk bawa gel pembasmi kuman kalau keluar ke mana-mana untuk sentiasa disanitasi tangan adik-adik. Baik, cikgu. Yeah. Seperti biasa, walaupun kita berada di studio saja berdua dan kita nak patuhi jugalah SOP yang ditetapkan. Yeah, saya nak mulakan itu. Cikgu dulu untuk mensanitasi tangan agar sebelum kita mulakan pembelajaran, tangan kita dalam keadaan yang bersih. Baik, cikgu. Ini ha tadi berkaitan dengan kunci yang Kak Rina cuba-cuba buka ni. Ya, terfikir pula apa perkaitan kunci mangga dan juga topik pembelajaran kita untuk hari ini, cikgu? Okey, sebenarnya anak kunci itu mewakili atribut kunci di dalam sebuah pangkalan data. Okey, contohnya macam ni. Kita ada pangkalan data bagi menyimpan maklumat semua pekerja di sesebuah syarikat. Jadi, macam mana kita nak menentukan data itu ialah merujuk kepada individu berkenaan. Jadi sudah tentulah melalui rekod yang unik ataupun data yang unik tentang diri seseorang itu. Okey, cikgu. Sesuatu yang unik tentang diri seseorang. Ya. Baiklah. Ini mungkin ada perkaitan yang macam situasi kita tadi ya, cikgu. Ya, satu mangga untuk satu kunci yang khas. Ya. Dan dia tak akan bercampur dengan mana-mana kunci sebab itu saja kunci yang boleh membuka mangga tersebut. Ya, betul. Wow, menariknya. Okey, kita juga nak tahu dari segi objektif pembelajaran yang bakal dicapai oleh adik-adik ataupun murid-murid yang sedang menonton ketika ini di akhir siaran nanti. Okey, jadi di akhir siaran ini nanti kita akan dapat menentukan atribut kunci dengan mahir.
Okey, itu antara objektif untuk kita capai dalam pembelajaran pada hari ini, murid-murid. Dan pastinya untuk kita teruskan pembelajaran, kita boleh tak nak berehat dulu, cikgu? Boleh. Bagi adik-adik kita semua bersedia, sedia dengan buku dan juga mungkin nota-nota untuk sama-sama kita belajar. Jadi adik-adik, jumpa selepas ini di Mahir at Didik TV KPM. Okey adik-adik, nampaknya kita dah bersedia untuk teruskan pembelajaran kita pada hari ini dalam Mahir at Didik TV KPM. Yang pastinya khusus untuk adik-adik yang berada di sekolah menengah atas dalam mata pelajaran sains komputer, iaitu literasi digital. Kita nak mengenal pasti atribut kunci. Nak berbalik kepada Cikgu Adila. Tadi bila kita sentuh tentang atribut kunci ini, yang Cikgu katakan boleh menentukan sesuatu rekod. Bagaimana sebenarnya situasi ini boleh berlaku, Cikgu? Okey, sebelum Cikgu terangkan lebih lanjut lagi, Cikgu definisikan dulu apakah dia atribut kunci. Okey, atribut kunci ini merupakan satu atau gabungan beberapa atribut yang boleh membezakan setiap rekod di dalam jadual. Okey, jadi sebagai contohnya di sini, kita ada satu jadual. Nama jadual ini ialah servis. Okey, di mana dalam servis ini ada 5 atribut: nombor transaksi, ID pelanggan, nama pelanggan, kod servis dan juga keterangan. Antara kelima-lima ini pastinya ada satu atribut kunci. Okey, jadi atribut kunci yang dikenal pasti ialah nombor transaksi, di mana ianya ditanda sebagai KP. KP ini ialah kunci primer. Okey, kegunaannya ialah ianya dapat menentukan rekod bagi jadual ini. Okey, sebagai contoh, katakan cikgu ambil HM102. Jadi HM102 itu ialah rekod berkenaan dengan Chiao yang membeli tetikus di kedai ini. Cikgu, itu satu contoh yang cikgu berikan. Tapi cikgu, kita nak tahu juga apakah ciri-ciri yang menyebabkan nombor transaksi itu dipilih sebagai atribut kunci? Okey, sebenarnya ciri-ciri atribut kunci yang baik ialah kita ada 4 di situ. Oh, di depan saya ni, cikgu. Ya, di hadapan Rina itu. Okey, ciri yang pertama dia mestilah unik. Unik tu bermaksud dia tak boleh sama. Okey, dengan mana dia tidak boleh sama dalam data di dalam atribut kunci ini. Yang kedua, dia mestilah stabil. Yang ketiga, dia mestilah minimal. Minimal maksudnya gabungan atribut yang paling sedikit. Kemudian yang keempat ialah dia tidak boleh null. Maksudnya atribut yang dipilih mestilah wujud. Jadi itulah 4 ciri atribut kunci yang baik. Okey. Cikgu mungkin boleh tunjukkan dari segi proses kita nak mengenal pasti atribut kunci melalui penormalan. Okey. Jadi sebelum kita melalui proses penormalan itu, kita tengok dulu apakah penormalan. Okey. Merujuk kepada di hadapan Rina itu, iaitu so penormalan itu ialah tujuannya untuk mengurangkan duplikasi data dalam pangkalan data dan melalui analisis terhadap atribut kunci dan juga kebergantungan fungsi, di mana di akhirnya nanti ianya boleh memecahkan jadual itu kepada 2 atau lebih jadual yang sudah ternormal. Di mana tahap penormalan ini dia ada 4. Okey, yang pertama 0NF, 1NF, 2NF dan juga 3NF. Okey, dan cikgu akan terangkan ini melalui contoh-contoh ini. Okey.
Jadi cikgu boleh teruskan dengan tunjukkan prosesnya cikgu. Okey, boleh. Sekarang ni cikgu ada satu jadual. Okey, jadual ni dinamakan jadual pinjaman. Jadual ini berada dalam kosong NF. Kenapa kosong NF? Okey, dikatakan di situ lajunya tidak atomik dan dia tiada kunci primer. Okey. So kita tengok kat sini. Kat mana laju tidak atomik itu? Laju tidak atomik berada di sini. Okey, pada atribut nombor murid, nama murid dan juga kelas. Terdapat pengulangan data di sini. Okey. Jadi kita pindahkan dia kepada 1NF. Jadi 1NF sekarang lajunya telah pun atomik. Okey. Tapi kita kena tahu juga yang proses kosong NF kepada 1NF mestilah mempunyai kunci primer. Okey. Jadi kunci primer yang dikenal pasti di sini ialah ID pinjaman. Okey, jadi kita tandalah ID pinjaman di sini sebagai KP. Okey cikgu, persoalannya di sini kenapa kita memilih ID pinjaman sebagai atribut kunci? Apa mungkin dari segi alasannya cikgu? Okey, jadi kita tengok berbalik kepada ciri-ciri tadilah. Iaitu. Okey, kita tengok cirinya pertamanya unik. Kita tengok unik. Unik bermaksud data tidak boleh sama dalam atribut kunci. Semuanya unik, tidak ada data yang sama. Jadi sebab itulah ID pinjaman ini dikatakan atribut kunci bagi jadual pinjaman semasa 1NF. Jadi maksudnya ID pinjaman itu memang sesuai dijadikan atribut kunci sebab dia memang mempunyai ciri-ciri unik ya cikgu. Tapi betul. Kalau kita lihat pula dari segi nombor murid, kita ada di situ nama murid dan lain-lain, memang tak boleh ya cikgu jadi atribut kunci sebab data dia sama. Datanya sama. Kita boleh tengok dekat sini datanya sama. Okey. Jadi apabila 1NF ada satu saja kunci primer, makanya ia 2NF akan sama dengan 1NF sebab tidak wujud kebergantungan fungsi separa. Okey. Okay. Jadi kita tukarkan tahap penormalan 2NF kepada 3NF pula. Okey, kita lihat di sini. Okey. 2NF 2NF kepada 3NF, kita nak menghapuskan kebergantungan fungsi transitif. Okey, apa maksud transitif? Maksudnya atribut atribut biasa bergantung kepada atribut bukan kunci. Kita lihat di sini ya. Nombor murid, nama murid dan juga kelas. Okey, ketiga-tiga ini bukanlah atribut kunci. Tapi mereka ini saling bergantungan. Nama murid bergantung kepada nombor murid. Kelas juga bergantung kepada nombor murid. Okey. Jadi kita keluarkan ketiga-tiga atribut ini membentuk satu jadual. Okey, nama jadual ini ialah murid. Okey, kemudian antara nombor murid, nama murid dan kelas, atribut kunci dia ialah nombor murid. Agak-agak Rina, kenapa nombor murid? Kenapa ya cikgu? Sebab dia unik. Betul. Okey, kenapa nama murid yang kelas tak boleh jadi atribut kunci? Sebab dia mungkin banyak sangat murid dalam satu kelas tu. Jadi dia tak sesuai. Dia tidak sesuai sebabnya mungkin ada dua orang berbeza tapi mempunyai satu nama yang sama. Okey, faham. Itulah dimaksudkan tidak unik. Okay. Kelas pula tidak boleh jadi kunci primer ataupun atribut kunci sebabnya dia tidak stabil. Kelas itu mungkin tahun ni nama dia 5 rubi. Kelas tu tahun depan mungkin boleh bertukar jadi 5 cempaka ke kan. Jadi tak bolehlah. Jadi kelas nama murid ini jadi atribut kunci. Okey, nama murid dan kelas memang tak boleh cikgu. Ya, betul. Okey, baiklah. Okey. Bagaimana pula mungkin cikgu nak kongsikan yang seterusnya tentang nama murid dan kelas yang unik? Okey, kemudian tadi kita dah selesai yang inilah. Okey, kita dah selesai nama murid dan juga kelas. Kita ada nombor ISBN dengan tajuk buku. Okey, yang ini juga ialah kebergantungan fungsi transitif. Jadi kita kena buangkan, kita kena hapuskan dia. Bila kita nak hapuskan, kita
asingkan nombor ISBN dan tajuk buku. Jadi mereka ini berada dalam satu jadual. Okey, antara nombor ISBN dan juga tajuk buku, nombor ISBN akan jadi kunci primer. Okey, okay, jadi dah selesai di sini. Tapi cikgu, apa pula akan jadi dengan ID pinjaman? Okey. ID pinjaman ianya akan berada pada jadual yang sama, tetapi dia akan mengambil atribut kunci pada jadual murid dan juga jadual buku. Tapi nombor murid ini akan jadi KA. KA. Nombor ISBN juga akan jadi KA. Kenapa KA cikgu? KA ini ialah kunci asing. Okey. Kunci asing ini tujuannya ialah untuk menghubungkan antara dua jadual, menghubungkan pinjaman dengan murid dan juga pinjaman dengan buku. Okey, maksudnya di sini cikgu, dari satu jadual tu, jadual yang sangat panjang, kita boleh pecahkan kepada tiga jadual yang berbeza. Ya, betul tu. Jadi, okey, kita tengok dekat sini, inilah dia penormalan daripada 0NF ini. Kita ada satu jadual yang panjang dan di sini ada berlaku duplikasi data ataupun kelewahan data. Data yang sama berada di sini, kan? Jadi bila dekat 3NF setelah selesai penormalan, tidak ada data yang sama. Kita tengok kat sini, mana ada data tentang Revidatori Tashupavitra di diulang sebanyak 3 kali seperti ini. Dia hanyalah sekali sahaja dinyatakan dalam jadual murid. Jadi kelewahan data ataupun duplikasi data dapat dikurangkan. Okey. Cikgu, kadang-kadang kita lihat kunci primer ni dia digunakan dalam bentuk garisan. Bolehkah kita gantikan garisan? Okey. Dalam yang ini kita panggil skema hubungan. Okey, dalam skema hubungan, atribut kunci kita namakan dia sebagai kita labelkan dia sebagai KP. Kita tak boleh buat garisan. Okey. Jadi sekarang ni lengkaplah penormalan kita. Okey, kita akan tukarkan penormalan ini kepada ERD. Apa itu ERD, cikgu? ERD itu dalam bahasa Inggeris dia ialah Entity Relationship Diagram. Ataupun dalam bahasa Melayu ialah gambar rajah terhubung. Okey, jadi kita akan tukarkan. Kita akan pergi sebelah sini. Okey, baik. Okey, cikgu letakkan di sini. Boleh, cikgu. Rina? Silakan. Okey. Katakan di sini. Okey, di sini kita ada tiga jadual, iaitu murid, pinjaman dengan buku. Okey, siapa yang jadi tentukan dulu yang mana ada kunci asing. Jadual mana ada kunci asing? Jadual pinjaman. Okey, sebab label dia ialah KAKA ni. Jadi bila ada label KAKA ni, ianya label pinjaman ini kita letakkan di tengah-tengah. Okey, kita letakkan di tengah-tengah. Siapa yang berada di sebelahnya? Dua jadual ini, iaitu jadual buku dan juga jadual murid. Okey, jadi jadual buku kita letak kat bawahlah. Okey. Murid kita letak sebelah dia. Okey, inilah dikatakan kunci asing menghubungkan antara dua jadual. Okey. Contoh di sini murid pinjaman. Okey. Tengah yang ini dalam bentuk rhombus ini, ayat berada dalam sini, kita buat ayat murid buat pinjaman. Kemudian hubungan antara buku dengan pinjaman, hubungan dia ialah ada buku, ada pinjaman. Okey, macam mana kita nak tentukan kekardinalan? Okey, kita boleh lihat di sini. Di mana ada kunci asing, okey, kita letakkan M. M ini ialah banyak. Jadi satu murid buat banyak pinjaman. Satu buku ada banyak pinjaman. Jadi inilah dia ERD yang lengkap. Okey, baiklah. Itu kalau kita lihat dari segi kekardinalannya, kan cikgu? Ya, betul. Tapi kita mungkin nak tahu juga cikgu, ada sebarang contoh tak untuk memberi pemahaman kepada murid-murid kita dengan jelas berkenaan dengan apa yang cikgu terangkan tadi? Okey, jadi untuk itu cikgu ada aktiviti. Okey, kita pergi kepada aktiviti ini. Okey.
Lina boleh, sebab ini nanti cikgu nak tanya Lina. Okey, boleh eh? Okey, okay. Tak nampaklah cikgu. Tak nampak, boleh. Okay. Okay. So, dekat sini kita ada skema hubungan jenis buku, buku dan pembekal. Okey. Okay, kita buat ERD. Agak-agak Lina lah, siapa berada di tengah-tengah. Kita cari kunci asing. Kunci asing KA. Daripada jenis buku, buku dan pembekal ya cikgu? Betul. Di tengah-tengah. Mungkin pembekal? Pembekal? Salah tu. Salah. Tak apa. Maaflah cikgu, baru hari ini belajar sains komputer. Betul. Okey, tak apa. Kita tengok ada simbol KA. Simbol KA ialah pada jadual buku. Okey, saya tak nampak simbolnya cikgu. Jadi bukulah berada di tengah-tengah. Okey, faham. Kemudian kita sebelah kiri, kanan ataupun kalau tak cukup space, cukup ruang, kita letak kat bawah lah. Okay. Jenis buku dengan pembekal. Okey, cuba Rina buka. Betul tak jawapan kita? Macam mana Rina boleh salah jawab? Padahal ada kat situ KA. Betul lah cikgu. Betul kan? Okey, jadi jenis buku, ada kod jenis dengan nama jenis. Okay. Kemudian buku. Okey, hubungan dia ialah ada. Macam mana kita tahu kekadinalan dia ialah M dekat situ. Kita tengok KA. Okey, so di mana ada KA, hubungan kekadinalan dia ialah many ataupun banyak. Banyak. Okey. Jadi satu jenis buku ada banyak buku. Okey. Kemudian pembekal dengan buku pula hubungan dia ialah bekal. Jadi satu pembekal, bekal banyak buku. Okey. Okey. Lepas tu kita tengok kan. Sini tadi KP kan? KP ni atribut kunci. Okey. Atribut kunci dalam gambar rajah terhubung. Okey, kita boleh juga tengokkan sini-sini besar sikit kan? Okey. Okey. Atribut kunci dalam gambar rajah terhubung diwakili dengan simbol garisan. Nampak tak ada garisan dekat sini? So ini ialah atribut kunci. Okey. Lepas tu mesti tertanya-tanya. Dekat sini ada KA. Kenapa dekat sini tak ada KA ataupun kunci asing? Okey, dia kalau tak letak pun tak apa. Kemudian kita pastikan atribut yang ada bagi setiap jadual kita bawa sekali dekat dalam jadual masing-masing. Okey, baiklah. Jadi macam itulah proses penormalan daripada 0NF kepada 3NF. 0 ke 1, 1 ke 2 dan 2 ke 3 NF. Okey, baik. Ini yang kita nak jelaskan dari segi apa yang cikgu sentuh tadi kan cikgu? Tentang tahap penormalan dan tujuannya. Okey, mungkin cikgu boleh ulas sedikit berkenaan dengan tujuan bagi setiap tahap penormalan ni cikgu. Okey, so kita boleh juga tengok kat sini. Kita nak tahu jadual itu ialah 0NF. Yang pertama ciri-ciri dia, dia tidak atomik. Tidak atomik tadi yang ada dekat sini lah. Okey, tidak atomik tadi yang ini. Laju ini tidak atomik. Okey. Kemudian tak ada kunci primer. Kalau ada kunci primer, dia mesti ada simbol KP dekat sini. Tapi tak ada simbol KP kan? Ya. Jadi yang ini tidak tidak mempunyai kunci primer dan juga tidak atomik. Jadi sebab tu kita kena tukarkan dia kepada 1NF. Jadi nak tukar pada 1NF, kita memastikan laju adalah atomik. Cuba tengok kat sini, lajunya telah pun atomik. Okey. Bila kita lihat kat sini, lajunya telah atomik. Satu baris, ada satu rekod. Kemudian ada kunci primer ataupun atribut kunci. Kita tandakan dia sebagai KP. Kemudian satu kepada dua nak hapuskan kebergantungan fungsi separa. Okey. Tapi kita tengok tidak wujud kebergantungan fungsi separa. Okey, sebab hanya ada satu kunci primer sahaja. Kemudian kita perlu tukarkan dari 2NF kepada 3NF nak hapuskan transitif. Okey, di mana transitif tu atribut biasa bergantung kepada atribut bukan kunci. Kita lihat di sini. Okey, ketiga-tiga ini bukanlah atribut kunci tapi saling berhubungan. Sebagai contoh, NM301 boleh menentukan nama Ravi Dato' daripada kelas 5 Ruby. Okey, jadi inilah dia kebergantungan fungsi transitif. Atribut biasa tapi bergantung kepada atribut bukan kunci. Okey, jadi bila berlaku macam ni, kita asingkanlah ketiga-tiga jadual ini membentuk satu jadual yang baru.
Jadi macam itulah dia. Sama juga dengan sini. Ada transitif satu lagi. Maka kita keluarkanlah dua ini menjadi satu lagi jadual baru. Sebabnya tajuk buku ini bergantung kepada nombor ISBN. Tapi nombor ISBN bukanlah atribut kunci. Jadi yang inilah transitif. Tajuk buku bergantung kepada nombor ISBN. Maka kita keluarkan menjadi satu lagi jadual, iaitu nama dia buku. ID pinjaman tu ada juga. Tapi dia dalam satu jadual yang sama ini pinjaman. Tapi mesti kita bawakan sekali kunci primer. Okey, kita bawakan sekali kunci primer, masukkan dalam jadual pinjaman. Okey. Tapi dijadikan sebagai kunci asing untuk menghubungkan dua jadual tadi. Okay. Cikgu, dalam situasi yang bagaimana daripada proses penormalan 01 0 NF dan sampailah ke 3 NF ni, waktu bila mungkin situasinya perlu ditukar kepada ERD? Oh, okey. Apabila kita telah selesai. Okey, apabila kita telah selesai menukarkannya, tahap penormalan itu telah selesai daripada 0 ke 1, 1 ke 2, 2 ke 3, barulah kita membentuk ERD ataupun gambar rajah terhubung ini. Seperti di sinilah. Barulah dia akan membentuk seperti ini, sebab yang inilah nanti. Okey, selepas kita buat ni, yang inilah nanti programmer ataupun pengatur cara akan mengubahkannya, memasukkan ke dalam satu perisian, sama ada perisian Microsoft Access ataupun SQL untuk buat coding. Cikgu, tapi kalau dalam situasi kita, kalau apa akan jadi kalau kita tak tukar 3NF kepada ERD? Adakah sukar untuk kita mencari kuncinya? Kalau kita 3NF kepada ERD, okey, maka nanti seorang pengatur cara tu, sebabnya yang ini nanti dia akan membentuk satu sistem. Satu sistem yang besar, mesti ada pangkalan data kan? Jadi inilah di pangkalan data. Jadi kita perlu tukarkan dia supaya pengatur cara boleh nampak lebih jelas lagi apa pangkalan data yang ada di dalam sistem dia yang dibina tersebut. Apa pun memang perlu untuk ditukar kepada ERD. Ya, betul. Baiklah. Saya rasa untuk segmen ini, murid-murid dah tentu dapat memahami dari segi atribut kunci, apakah ciri-cirinya dan bagaimana proses penormalan itu berlaku serta tujuannya. Ya, okey, selepas ni cikgu, apa yang akan kita fokuskan pula kepada murid-murid? Okey. Kalau tadi kita lihat hanya ada 1NF sahaja. Dia hanya ada satu atribut kunci saja. Kita tengok sebenarnya berbalik kepada definisi satu atau gabungan. Maksudnya tak semestinya ada satu. Dia boleh ada gabungan dua atribut kunci yang membolehkan kita menentukan rekod yang mana satu dalam jadual tersebut. Okey. Berdasarkan empat ciri tadi. Okey. Setiap, jadi maksudnya apa yang saya dapat tadi cikgu, setiap jadual ni mesti macam mana pun kena ada satu atribut kunci. Betul tak cikgu? Ya, betul. Mesti ada. Okey, baiklah. Dan lepas ni cikgu, kita nak berehat dulu. Okay. Selepas ni apa kita akan fokuskan pula? Okey, kita akan fokuskan, kita akan cikgu akan tunjukkan contoh lagi 0NF, bermula dengan 0NF tapi situasinya berbeza. Kita melibatkan gabungan. Okey, kita melibatkan gabungan atribut kunci. Okey, baiklah. Cikgu, kita berehat dulu boleh? Boleh. Selepas ini, murid-murid, kita akan sambung kembali pembelajaran kita berkenaan dengan atribut kunci ini. Jadi jangan ke mana-mana, terus di Mahir at Didik TV KPM.
KPM. Terima kasih kerana masih lagi bersama dengan Mahir at Didik TV KPM, di mana sekarang ini kita khususkan untuk pelajar-pelajar yang berada di sekolah menengah atas dalam mata pelajaran Sains Komputer, di mana topik hari ini yang diterangkan oleh Cikgu Adila tadi, kita nak mengenal pasti atribut kunci. Baik Cikgu, di awal blok pertama dan kedua tadi, kita dah jelaskan apa itu atribut kunci, ciri-ciri dan juga proses penormalannya. Tetapi sekarang ini saya nak tanya cikgu, betul ke setiap jadual mesti ada satu atribut kunci? Ya, sekurang-kurangnya mesti ada satu atribut kunci, tapi sebenarnya dia boleh jadi gabungan. Jadi kita tengok contoh dekat sini. So di sini cikgu ada satu lagi jadual, nama dia daftar. Tapi kenapa kosong NF? Sebabnya laju dia tidak atomik. Kat mana laju tidak atomik? Dekat ID murid dengan nama murid ni. Kita tengok pada data M01 Jacinta ini. Then satu lagi sebab apa? Sebab tidak ada atribut kunci. Kalau ada sudah tentu kita labelkan dia sebagai KP. Kunci primer ya cikgu? Ya, betul, kunci primer. KP itu ialah kunci primer. Jadi sekarang kita perlu tukarkan dia kepada satu NF. Kita tengok satu NF. Kenapa dia satu NF? Sebab lajunya telah pun atomik. Ya, pandai Rina. Dia telah pun atomik. Macam mana atomik? Setiap baris ada satu rekod sahaja. Tidak ada berlaku seperti ini. Jadi ini telah pun atomik. Tapi tak lengkap satu NF ni sebab tidak ada atribut kunci. Agak-agak Rina lah, apa atribut kunci? Kalau kita tengok cikgu, data dalam setiap atribut tu tak unik lah cikgu. Tak unik kan? Sebab nampak ni dekat sini, M01 pun ada yang sama. Dia berulang ya cikgu? Ya, dia berulang. Jacinta pun sama. Kemudian kita tengok lagi kat pada kod subjek pun berulang. Dia berulang pada mana? Bahasa Inggeris ni kan? Berulang. Tak boleh. Ini pun sama. Ini pun sama pada guru ni. Nampak ada dua. Nama guru cikgu Ong. Adibah pun ada dua. Cikgu, walaupun ada berlaku pengulangan, tapi takkan mungkin tak ada atribut kunci? Betul. Sebab apa? Sebab atribut kunci ni dia tujuannya nak menentukan, nak membezakan rekod dalam jadual tersebut. Jadi mesti ada. Maka dengan itu perlu ada gabungan. Bila ada gabungan, dia boleh digabungkan dengan dua ataupun lebih atribut kunci. Jadi kita tengok di sini antara dua ni, nama murid dengan ID murid. Siapa layak jadi atribut kunci? ID murid. Ya, betul, ID murid. Jadi kita tandakan di sini KP. Tapi baru ada satu. Tadi kita kata gabungan kan. Jadi bila gabungan, kita tengok pada tarikh daftar subjek. Katakan cikgu ambil data 3 hari bulan 1 2020. Kita nak tahu siapakah yang mendaftar pada 3 hari bulan 1 2020. Kita rujuk siapa? Kita rujuk pada ID. Pandai. Pada ID murid. Tapi takkan kita nak tahu Jacinta yang daftar kan? Mesti kita nak tahu Jacinta ni daftar subjek apa ya? Betul. Jadi kita nak rujuk kepada mana? Kita rujuk kepada kod subjek. Ya, betul. Kepada kod subjek. Kita tandakan dia sebagai KP di sini. Kemudian kita nak semak. Betul ke dua ni kan? Jadi kita keluarkan. Kita keluarkan ID murid. Kemudian kita keluarkan kod subjek. Kita keluarkan kod subjek. Kemudian kita masukkan data. Kita tengok pasangan dia. Ada tak yang sama? Tak ada lah cikgu. Tak ada kan? Walaupun M01 ni, M01 ni sama di sini, tapi pasangan mereka berbeza-beza. Betul. Jadi maka dengan itu cukuplah dua atribut ini dijadikan atribut kunci. Jadi kita tak perlu tambah lagi atribut kunci. Cukup. Sebab kita kembali ke ciri-ciri atribut kunci. Tengok yang ketiga, minimal. Minimal maksudnya atribut yang paling sedikit. Kalau satu-satulah. Kalau tak boleh satu, kita tengok dua ataupun tiga. Tapi kalau dua sudah memadai, cukup. Jadi itulah ciri dia. Ciri atribut kunci tersebut.
Jadi bila ada, okey, bila ada dua atribut kunci, maka kita perlu tukarkan dia kepada 2NF. Okey, tukar pada 2NF. Maksudnya kita nak pecahkan jadual lah cikgu. Ya, kita nak pecahkan jadual. Okey, okay, sebabnya wujud kebergantungan fungsi separa. Okey, sebabnya wujud kebergantungan fungsi separa. Fungsi separa ni kata apa? Atribut bergantung kepada salah satu atribut kunci. Okey. Okey, so kita tengok dekat jadual ni ya. Jadi kita tengok pada jadual ni. Kita pergi kepada Jacinta. Okey. Jacinta bergantung kepada ID murid tetapi tidak bergantung kepada kod subjek. Kenapa? Okey. Katalah ya, cikgu ambil M01. M01 menentukan itu ialah Jacinta. Okey, adakah BM03 ni menentukan Jacinta? Tidak. Tidak. Sebab dia kod subjek. Apa kena mengena kod subjek dengan ID murid kan? Jadi nama murid bergantung kepada ID murid tetapi tidak bergantung kepada kod subjek. Jadi kita keluarkanlah murid ni. Okey, nama murid dengan ID murid keluarkan kepada satu lagi jadual. Nama jadual tersebut ialah murid. Okey, jadi bila jadual dia ialah murid, kita kena tahulah atribut kunci dia. Atribut kunci dia ialah ID murid. Okey. Kenapa nama murid tak boleh? Sebab mungkin ada dua murid mempunyai nama yang sama tadilah. Okey. Kemudian selesai yang itu, kita tengok pula empat ini. Kod subjek, nama subjek, ID guru dan juga nama guru. Okey. Nama subjek bergantung kepada kod subjek tetapi tidak bergantung pada ID murid. Begitu juga dengan ID guru dan juga nama guru. Bergantung kepada kod subjek tetapi tidak bergantung kepada ID murid. Okey. So kita tengoklah dekat sini kan. Cikgu ambil satu ya. Okey. MT06. Okey. MT06 menentukan subjek tersebut ialah matematik yang diajar oleh Cikgu Azura G04 ID dia. Jadi kita keluarkan empat ini. Okey, empat atribut ini membentuk satu lagi jadual. Nama jadual itu ialah subjek. Okey. Jadi antara keempat-empat atribut ini, siapa yang boleh jadi atribut kunci? Kod subjek. Okey. Tapi kita ada satu lagi. Tarikh daftar subjek. Okey, tarikh daftar subjek ni dia special sikit. Okey, sebabnya dia ni mempunyai kebergantungan fungsi sepenuh. Kebergantungan fungsi sepenuh berkata atribut itu bergantung kepada semua atribut kunci yang terdapat semasa 1NF. Maksudnya dia bergantung kepada kod subjek, dia juga bergantung kepada ID murid. Okey. Jadi kita keluarkanlah dia menjadi satu lagi jadual. Namanya ialah daftar. Okey, di mana dalam daftar ni ada jadual ID murid, kod subjek dan juga tarikh daftar subjek. Okey. Tapi kan cikgu, saya lihat dekat situ ada simbol barulah cikgu. Ya, apa iaitu dia? Iaitu KPKA. Okey, cikgu boleh terangkan apa tu KPKA? Okey. So dekat sini kita ada KPKA. Okey, bila ada bila ada dua ataupun lebih, maksudnya gabungan atribut kunci tadi semasa kebergantungan fungsi sepenuh ini, yang KP tadi dia akan automatik jadi KPKA. Okey, yang di mana KPKA ini kita namakan dia ialah kunci komposit. Dialah kunci primer, dialah kunci asing. Okey. Jadi yang ini akan membentuk satu lagi jadual, nama dia daftar. Okey, kemudian kita hapus, kita nak buat tukarkan 2NF kepada 3NF. Okey, 2NF kepada 3NF untuk menghapuskan kebergantungan fungsi transitif. Okey, jadi transitif kata apa? Atribut biasa bergantung kepada atribut bukan kunci. Okey. Jadi kita tengok dekat, kita analisis. Okey, kita analisis semua jadual di sini. Okey. Jadual murid ada tak transitif? Tak ada. Okey. Jadi yang ini telah pun mencapai kebergantungan fungsi sepenuh. Kita jangan kacau dia dah. Okey. Kita tengok daftar. Daftar juga ialah
mencapai kebergantungan fungsi sepenuh. Ini pun yang kacau dah. Okey, kita tengok pula subjek. Subjek ni ada transitif. Macam mana kita nak tahu? Lina nampak tak ada berlaku pengulangan data kat sini? Betul, cikgu. Kan? Mm-hmm. Jadi kat sini transitif. Adakah ID guru dengan nama guru ini atribut kunci? Adakah? Ada, cikgu. Dia ada. Okey, dia ada, tapi setelah setelah menjadi transitif nanti. Okey, setelah kita hapuskan transitif, baru dia akan jadi atribut kunci di situ. Okey, jadi yang ini ialah transitif. Nama guru bergantung kepada ID guru. ID guru boleh menentukan nama guru tersebut. Contohnya G01, kita tahu itu ialah milik Cikgu Adibah. G01 itu ialah nama gurunya ialah Cikgu Adibah. Jadi kita keluarkan dia, membentuk satu lagi jadual. Nama jadual ini ialah guru. Okey. Jadi jadual guru, kita ada antara ID guru dengan nama guru, siapa boleh jadi atribut kunci? ID guru. ID guru. Ya, betul. Okey, ID guru. ID guru akan jadi KP. Okey, bagaimana dengan kod subjek dengan nama subjek? Okey, kod subjek dengan nama subjek masih kekal dalam jadual subjek, tetapi okey, ID guru akan menjadi kunci asing. Okey, dia akan menjadi kunci asing. Kenapa? Okey, dia kekal dalam jadual subjek tapi bertindak sebagai kunci asing. Kenapa? Sebab ianya untuk menghubungkan dua jadual ini. Okay. Subjek dan juga guru. Ya, tepat sekali. Okey. Jadi dalam jadual ini ada kod subjek, nama subjek dengan ID guru sebagai KA. Maka di akhir penormalan kita daripada satu jadual akan dipecahkan kepada empat jadual. Itulah dia penormalan, memecahkan jadual kosong NF kepada dua atau lebih jadual yang telah ternormal. Ini jadual yang telah ternormal lah. Okey. Tujuannya untuk apa? Untuk mengurangkan duplikasi data. Macam mana nak kurangkan? Melalui analisis terhadap atribut kunci. Masa-masa cikgu buat penerangan tadi, Cikgu Asyik sebut atribut kunci je kan? Itu sebenarnya kita sudah buat analisis lah. Okay. Kemudian cikgu juga sebut tentang kebergantungan fungsi. Itu juga kita sedang menganalisis tentang kebergantungan fungsi bagi setiap tahap penormalan. Okey, baik. Cikgu, banyak sebenarnya yang kita dah beri fokus kepada murid-murid berkenaan dengan atribut kunci ini dan juga bagaimana kebergantungannya sama ada transitif ataupun sepenuhnya. Ya, cikgu, kita nak berehat dulu boleh? Boleh. Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali lagi selepas ini di Mahir at Didik TV KPM. KPM. Okey, terima kasih kerana masih lagi bersama kami di Mahir at Didik TV KPM. Kalau kita lihat apa sahaja pembelajaran fokus yang telah pun diajar oleh Cikgu Adila pada hari ini adalah untuk murid-murid yang berada di tingkatan 4. Ya, betul. Ini subjek bab 2 ya cikgu. Ya, betul. Jadi adik-adik boleh membuat ulang kaji selepas apa yang diterangkan oleh Cikgu Adila. Baik cikgu, kita dah sampai kepada penghujung siaran dan kelas pun dah nak berakhir. Ya. Mungkin cikgu boleh membuat sedikit rumusan dan kita nak recap balik apa yang telah kita pelajari selama satu jam ini. Okey, jadi kepada murid-murid di luar sana, sebelum kita nak menentukan atribut kunci, kita mesti tengok kepada empat ini. Okey, sentiasa berpegang kepada empat ini. Yang pertama, dia unik, data itu tidak boleh sama. Okey, yang kedua, dia mestilah stabil. Okey, stabil bermaksud data tu dia takkan berubah. Okey, contohnya tadi, contoh yang ada ialah tinggi dengan berat. Boleh tak jadi atribut kunci?
tak boleh. Tak boleh. Sebab tinggi dengan berat kita sentiasa berubah. Betul. Kan? Sama juga dengan kelas tadi. Tak boleh jadi atribut kunci. Kemudian ciri yang ketiga ialah minimal. Minimal tu apa? Sedikit. Okey, so bila sedikit maksudnya kita dah tahu setiap jadual mesti ada satu atribut kunci. Tapi kalau tak boleh satu atribut kunci, kita gabungkan dia. Tapi mesti minimal. Okey. Kemudian yang keempat ialah tidak nal. Okey, tidak nal ni maksudnya data bagi setiap jadual itu mestilah wujud. Okey. Sebagai contoh cikgu ada juga tunjukkan di sini, okey. Contohnya dekat sini kan. Okay. Yang ini maksudnya nal lah ni. Kosong. Kosong. Kalau pelajar jumpa, murid jumpa macam ni, okay, tarik ambil ni tak boleh jadi atribut kunci. Okey, jadi inilah ciri yang keempat. Okey. Dan cikgu ada nasihat sikit. Okey. Nasihat. Dalam menentukan atribut kunci, murid-murid tolong jangan amalkan ilmu hitam. Alamak. Ilmu hitam? Ada ilmu hitam? Ya, betul. Okey, nak tahu apa ilmu hitam? Kan nak tahu ilmu hitam. Ilmu hitam ni macam ni. Ilmu hitam tu dah tentulah salah, kan? Okey. Okey, kita tengok contoh yang cikgu bagi pada segmen yang ketiga tadi. Pelajar ni dia suka asal nama dia ID, kod, nombor, dia terus pergi kepada kesimpulan inilah dia atribut kunci. Tak boleh macam tu. Kita kena buat analisis. Okey, analisis berdasarkan empat ni. Katakanlah kan pelajar tadi dia dia mengamalkan ilmu hitam, dia terus kata ID guru tu. Okey, gabungan antara ID murid, kod subjek dengan ID guru sebagai atribut kunci. Jadi sudah tentulah salah. Okey, kita kembali kepada ciri, empat ciri ini dia mestilah minimal. Kalaulah kita buat tiga tu, dia akan penormalan itu tidak sempurna, tidak tercapai objektif dia. Objektif dia untuk mengurangkan duplikasi data tadi. Okey, baiklah. Ingat ya adik-adik, jangan pernah sesekali mengamalkan ilmu hitam dalam subjek ini ya. Betul. Apa pun cikgu kena buat analisis. Ya, kena buat analisis. Analisis terhadap atribut kunci dan juga kepada kebergantungan fungsi. Fungsinya. Baiklah. Terima kasih kita nak ucapkan kepada Cikgu Nur Adila Ibrahim, Guru Sains Komputer Sekolah Menengah Kebangsaan Metodis Setiawan Perak, di atas penerangan berkenaan dengan subjek kita pada hari ini dalam Sains Komputer. Kita memberi fokus terhadap atribut kunci dan juga ciri-cirinya. Jadi harapnya murid-murid di rumah yang mengikuti kelas Cikgu Adila pada hari ini dah dapat pun mengenal pasti apa tu sebenarnya atribut kunci dan juga ciri-cirinya dan melakukan proses penormalan. Terima kasih banyak-banyak cikgu. Mudah-mudahan ada rezeki kita berjumpa lagi untuk bab-bab yang lain pula. Okey, baiklah. Okay. Kita akan terus bersama-sama dalam Didik TV KPM. Jadi, adik-adik terus setia bersama kami di Mahir @DidikTV KPM. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.